Reka bentuk dalaman merupakan sebuah seni yang memerlukan ketelitian, wawasan teknikal dan juga kreativiti. Di Hamid & Sons General Contractor, kami memenuhi cita rasa pelanggan yang menghargai perincian, mewujudkan keselesaan yang terulung di dalam persekitaran baru Anda. Kunjungi bilik pameran kami di Tuas untuk mendapatkan penyelesaian bagi segala keperluan Anda. Hamid & Sons General Contractor merealisasikan rumah idaman Anda.